Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kelas hari ini disambung dengan tajuk 2.16 menghasilkan kaedah Seifert bagi menyelesaikan masalah dalam kehidupan harian. Okay, standard 2.1 kriptografi dalam keselamatan data. Okay, kita baca sedikit berkenaan dengan kaedah Seifert dalam penyelesaian masalah. Okay, dunia sekarang ini manusia sangat bergantung kepada pelbagai kemudahan sedia ada seperti internet, rangkaian komputer, pangkalan data, telefon pintar, kad debit, kad kredit dan sebagainya. Kemudahan seperti ini kadangkala memberikan peluang kepada pihak lain untuk menceroboh maklumat yang terkandung seperti kata laluan email, nombor PIN, kad debit, maklumat peribadi, rahsia syarikat dan sebagainya. Salah satu cara untuk melindungi maklumat-maklumat penting ini daripada digodam adalah dengan menggunakan kaedah Seifert. Okey, faham tak perkataan digodam? Diceroboh lah kan? Adalah dengan menggunakan kaedah Seifert. Okey, penggunaan kaedah Seifert yang kompleks akan menyukarkan pihak lain menceroboh maklumat yang ingin dilindungi. Walau bagaimanapun, kaedah Seifert hanya salah satu daripada kaedah keselamatan cyber yang digunakan untuk menjaga keselamatan data dan sistem komputer. Setiap individu boleh menghasilkan kaedah Seifert mereka yang unik untuk kegunaan sendiri mengikut keperluan. Dalam proses penghasilan kaedah Seifert yang baharu, dua perkara yang perlu dititik beratkan iaitu kelebihan dan kelemahan Seifert yang akan dibangunkan. Sebagai contoh, dalam ring-fence Seifert, rahsia kepada Seifert ini ialah membina satu jadual berdasarkan satu nombor yang disebut sebagai kunci. Sekiranya rahsia ring-fence Seifert terbocor, maka maklumat dapat dinyahsulitkan dengan mudah. Okay, kita teruskan dengan contoh 2.10. Penghasilan kaedah Seifert yang baharu. Contoh Safri. Safri adalah selaku pengerusi kelab komputer pada tahun ini telah diminta untuk mencadangkan nama pengganti yang berpotensi menjawat jawatan pengerusi kelab tersebut bagi tahun hadapan. Dalam proses menamakan calon-calon yang sesuai, beliau harus memastikan bahawa maklumat ini adalah sulit sehingga disampaikan kepada guru penasihat kelab. Bagi memastikan maklumat sulit ini tidak diceroboh, Safri telah mencipta satu kaedah Seifert baharu yang berjenis substitution Seifert. Okay, kita teruskan bagaimana kaedah yang digunakan oleh Safri. Okay, jadual 2.24, jadual 2.4 menunjukkan simbol-simbol yang akan digunakan oleh Safri dan guru penasihatnya untuk menyulit dan nyah sulit maklumat berkaitan pemilihan pengerusi baharu. Kaedah Seifert baharu ini menggunakan nombor 1. Nombor 1 hingga nombor 6. Sebagai kunci dan setiap kunci mewakili simbol 1 yang unik dan simbol 2 yang umum. Okay, nampak tak simbol 1 dan juga simbol 2? Okey, simbol 2 ni simbol yang umum. Simbol 1 mewakili kunci 1 untuk simbol 1, kunci 2 untuk simbol 2, simbol yang 1 bagi kunci kedua dan seterusnya kunci 3 menggunakan simbol ini, kunci 4, 5, 6 dan seterusnya lah kalau ada banyak kunci. Baiklah, seterusnya, Safri akan mula menyulitkan nama-nama calon yang dicadangkan melalui kaedah ataupun langkah-langkah berikut. Okay, langkah pertama, Safri menggunakan kunci sama dengan 2. Okay, nampak tak tadi? Ada 1 hingga 6 kunci. Jadi, Safri menggunakan kunci yang kedua. Kunci kedua ini simbol dia seperti ini. Nampak tak simbol kedua? Simbol pertama tapi bagi kunci kedua.
Okey, Safri menggunakan kunci 2 dan diikuti dengan nombor K. Yang seterusnya ialah 3 hingga 6 dan diulangi semula dengan K sama dengan 1. Okey, Safri menggunakan kunci pilihannya iaitu kunci 2. Okey, contoh kunci 2 di atas 3, 4, 5, 6 dan diulangi semula. Ambil semula kunci pertama di atas ke bawah. Okey, asalnya kunci pertama di atas. Kan, bila Safri menggunakan kunci yang kunci 2, kunci 2 akan berada di bahagian paling atas. Dan kunci 3 diikuti dengan kunci 3, 4, 5, 6 dan disambung dengan kunci pertama. Boleh faham kelas? Boleh faham tak setakat ini? Boleh. Boleh. Okay, terima kasih. Seterusnya sambung langkah kedua. Setiap abjad A hingga Z diwakili dengan simbol daripada jadual 2.4. Jadual 2.4 tadi. Kan? Simbol-simbol bagi empat abjad pertama A hingga D dibentuk dengan menggabungkan simbol 1 dan 2 dari baris pertama. Iaitu K sama dengan 2. Kunci 2. Kan? Kunci 2. Abjad A diwakili dengan melukis simbol pertama. Abjad A diwakili dengan melukis simbol pertama ke dalam kotak simbol kedua. Okay, nampak tak? Kotak simbol kedua. Abjad B diwakili dengan melukis simbol pertama yang dipusing 90 darjah. Okay, nampak tak? Kunci pertama tadi, kunci 2. Kan kunci 2 diterbalikkan jadi B. Pusing 90 darjah untuk menjadi abjad B. Kemudian daripada asal tadi pusing 90 darjah, pusing lagi 180 darjah menjadi abjad C dan pusing lagi sehingga mencapai pusingan 270 darjah untuk mendapatkan abjad D. Mengikut arah jam ke dalam kotak simbol kedua. Okey, faham tak? Jadual 2.6 menunjukkan hasil lukisan yang diperoleh. Ini nampak? Asalnya A biasa saja. Kemudian dipusing dengan 90 darjah menjadi abjad B. Dipusing lagi sehingga 180 darjah menjadi abjad C. Dipusing lagi sehingga 270 darjah menjadi abjad D. Jadi terhasillah abjad A, B, C dan juga D berdasarkan kunci 2 simbol 1. Boleh kelas? Okey. Seterusnya. Okey, kotak ni digunakan sebagai simbol kedua. Apa tak simbol kedua? Diguna kotak untuk masukkan simbol pertama ke dalam kotak yang dijadikan kotak dalam kotak simbol kedua. Okey, bagi empat abjad yang seterusnya, kan? Tadi A, B, C, D. Kita teruskan dengan E hingga H. E, F, G, H. Ulangi proses yang sama dengan menggunakan simbol pertama. Nampak nak? Tak? Simbol pertama. E. Asalnya E macam ni. Boleh faham tak? Dan simbol kedua bagi kunci ketiga. Langkah ini diulangi sehingga semua simbol daripada kunci 1 hingga 6 habis digunakan. Anda akan mendapati bahawa hanya abjad Y dan Z sahaja yang belum diwakili dengan simbol. Kita tengok. Tadi dua kita dah buat A, B, C, D. Kemudian sambung dengan E, F, G. Ikut kunci yang seterusnya. Kan dia pusing ikut pusingan jam. Nampak tak? 90%, 180, 270. Dan seterusnya guna kunci 4. Kunci apa seterusnya yang simbol pertama tapi menggunakan kunci keempat. Kan tadi dia mula kunci maksud kunci kedua tadi dia mula dengan kunci kedua. Seterusnya kunci ketiga, keempat, kelima, keenam dan kembali kepada kunci pertama.
Okey, boleh kelas? Jadi kunci ketiga tadi E, F, G, H. Kunci keempat simbol ini. Empat. Lima. Kemudian enam. Kan enam start daripada Q sampai T. Kemudian kunci pertama U, V, W, X. Kemudian kunci Y, Z ni tidak ada. Dia dah habis kan? Jadi bila dah habis kita ulang dengan kunci yang pertama. Kunci yang selepas nombor satu. Maksudnya dua lah. Kan? Dan kotak. Boleh faham ya? Boleh faham tak? Okey. Objek Y yang akan diwakili oleh simbol satu. Simbol satu. Dari K kunci dua. Manakala objek Z akan diwakili oleh simbol kedua sahaja. Jadual 2.7 menunjukkan abjad dan perwakilan simbol yang berpadanan. Jadi selesailah huruf ABC, ABC hingga Z. Kan simbol tersebut. Supaya kita nanti boleh, Safi boleh membuat apa penyulitan dan juga nyasulit untuk mendapatkan calon. Calon bagi menggantikan dia. Okay kelas, boleh faham tak? Okay, kamu nanti boleh buat simbol sendirilah. Contohnya, kamu guna kunci, ada berapa kunci yang kamu perlukan. Kan, kalau ada enam kunci, ada enam, kamu letaklah enam. Kalau ada tiga kunci, kamu letak tiga. Kan, kalau sini ada enam kunci, kan, dia mula kunci dua. Dua, tiga, empat, lima, enam, satu. Kalau kamu mula dengan kunci satu pun boleh. Nak mula dengan kunci tiga pun boleh. Tetapi simbol ni kamu kena letaklah simbol apa yang sesuai untuk kamu buat penyulitan dan juga yang sulit nanti. Okey, boleh kelas? Boleh faham kan? Okey, contohnya kamu nak tulis nama apa? Saya lah. Kan, saya dah jadi dah. Ambil simbol ni S, A, Y, Y, A. S, A, Y, A. Kan, jadi agak susah lah untuk orang nak apa, nak godam awak punya nama calon tersebut. Okay, langkah ketiga. Menyulitkan teks biasa kepada teks cipher merujuk kepada jadual yang telah kamu, yang telah kita buat tadi kan. Jadual apa tadi. Kita bolehlah membuat menyulitkan teks biasa kepada teks cipher. Okay, contoh teks biasa Khairul. Kan, teks biasa Khairul, teks cipher yang pertama. Okey, nampak K, K, H, A, I, R, U, L. Kan, berdasarkan apa yang telah dibuat oleh Safi. Dia mencipta simbol sendiri. Okey, teks biasa yang kedua Amira. Dia pilih Amira. Teks biasa Amira, teks cipher. Dia tulislah macam ni. Mengikut simbol yang dibina tadi. Kaedah yang dibina tadi. Okay, maka Safi akan teks cipher pertama dan juga teks cipher kedua sebagai nama calon untuk berkongsi dengan guru penasihatnya. Okay, boleh faham kelas? Okay, ini contoh tadi. Kunci 1, 2 hingga 6 menggunakan simbol pertama. Ada kotak simbol pertama, maksudnya simbol ini untuk kunci di bahagian ini. Dan simbol kedua kotak. Kalau kamu nak guna simbol kedua apa, tiga segi macam ni, tukar. Simbol kedua letaklah piramid. Simbol pertama kamu buat kotak tapi bentuk corak yang berbeza lah. Okay. Okay, jika kod sama dengan 5, binakan jadual asas yang perlu dihasilkan. Okay, jika kunci sama dengan 5. Okay, apa jadual asas yang perlu dihasilkan. Okay, ni uji minda kamu lah. Okay, kamu boleh guna kod emoji ni. Kod emoji ni, kalau kamu nak tengoklah apa kod emoji senyum ke marah ke, boleh juga jadikan sebagai kunci. Okay? Okay, aktiviti untuk kamu. Cikgu bagi tempoh, kamu ada kelas yang ketiga kan? Kelas yang ketiga. Jadi kalau esok, PSK berapa hari ya? Dua hari kan? So minggu depan dah buat pembentangan ini, boleh? Untuk kelas yang seterusnya, kamu bentangkan dulu untuk kaedah cipher yang kamu cipta hari tu.
kan, pembentangan. Jadi untuk yang aktiviti ni kita buat pembentangan kelas seterusnya. Okey, boleh? Kamu ciptakan satu kaedah sefer baru berdasarkan contoh 2.10, hasilkan satu kaedah sefer baru yang lain. Anda boleh memilih sama ada ingin menggunakan kaedah berdasarkan substitution sefer ataupun transposition sefer. Kan? Macam Safi tadi dia guna kaedah apa? Guna kaedah apa? Kelas? Safi guna kaedah apa tadi? Kamu dengar tak? Kelas? Okay, Safi guna kaedah apa? Substitution. Substitution cipher yang menggunakan kunci dan juga simbol. Jadi kamu bolehlah guna kaedah apa-apa yang sesuai untuk kamu mencipta sendiri kaedah cipher yang baru. Buat simple saja. Buat simbol dan kunci pun boleh, kan? Okey. Tapi yang ni kamu gunalah mana-mana yang sesuai. Tetapi dia nak kamu gunakan kaedah substitution cipher atau transposition cipher. Boleh kelas? Okey, kamu buat dalam slide sedikit macam cikgu buat tadi, kan? Dan bentangkan dalam kelas lah nanti. Boleh kelas? Okey, ini yang kita telah belajar, reverse cipher, substitution cipher yang terdiri daripada scissors cipher, pigpen cipher dan juga transposition cipher yang terdiri daripada columnar dan juga pigpen dan juga relevant cipher. Okey, ini ada 5 kaedah yang telah kita pelajari, kaedah cipher. Okey, ini cikgu paparkan saja yang sudah lepas. Okey, rumusan secara keseluruhannya, bab 2, perwakilan data melibatkan kriptografi, iaitu yang berasal daripada bahasa Yunani, kriptos yang bermaksud sembunyi, kan, grafing yang bermaksud untuk tulis. Okey, dan mempunyai beberapa proses cipher iaitu melibatkan penyulitan dan juga nyah sulit dan juga menggunakan kaedah cipher, reverse cipher, substitution cipher yang terdiri daripada scissor cipher dan juga pigpen cipher. Kemudian transposition cipher yang terdiri daripada columnar transposition dan juga relevant cipher. Dan proses cipher mempunyai 2 jenis iaitu sama ada cipher kunci tidak simetri dan juga cipher kunci simetri. Okey, kemudian kepentingan. Apa kepentingan kriptografi? Mempunyai kerahsiaan, integriti, pengesahan dan juga tiada sangkaan. Okey, boleh faham tak setakat ini? Boleh faham tak? Kamu kena buat ini, boleh faham tak? Kelas. Diam je hari ini. Boleh. Okey, bolehlah guna kaedah mana-mana yang kamu suka. Kalau nak buat substitution cipher pun boleh guna kaedah simbol, kan, dan juga kunci. Okey kelas, itu saja untuk kelas hari ini. Cuma cikgu nak apa, untuk kelas 3 teratai boleh sambung untuk pembentangan. Ada kelas 3 teratai tak?